Untuk makluman, Bailey Bridge ini dibenarkan bagi kegunaan kenderaan ringan serta kenderaan berat dengan had muatan maksimum hanya sehingga 20 tan. Saya juga menyerulah kepada pengguna-pengguna jalan raya hari ini supaya dapat mematuhi had muatan dan had laju yang ditetapkan, iaitu had laju kenderaan yang dibenarkan di sini adalah tidak melebihi 30 km sejam. Buat masa ini, kita telah meminta, kerajaan negeri telah meminta kerjasama semua pihak lah. Yang pentingnya daripada Jabatan Pengangkutan Jalan dan pihak polis untuk mengadakan kuasaan dari masa ke semasa untuk memastikan setiap daripada kenderaan-kenderaan ini mematuhi had-had muatan telah ditetapkan pada kenderaan masing-masing.